up guys, welcome back to me Lucky Sure. And yeah, setiap korang tahu 500 subscriber kan, so akan buat Q&A lah. Sepatutnya ada seseorang tu tapi tak nak masuk. Q&A. So guys, kalau korang nak ada sebuah persoalan yang nak ditujukan pada saya dan apa-apa, bolehlah drop di komen. And sepatutnya ada seorang lagi yang masuk video tapi tak nak masuk, mengajar tu. So thank you for the 500 subs and dari itu mungkin gue something like that. So yeah, boleh lah kot. Tak nak cakap lagi. And stay tuned guys for more gameplay or stream. Peace out. Peace. Sok-sok sui. Assalamualaikum. Salam.